Kau di kamar Alfa. Nah, uamanya. Tangguh tuh. Maye, Jessie, Mohue, Kuroye, Nau, Telefaina, Kai, Gomi, Abi. Kau di kamar Alfa. Yes. Que chato, essa mulher. Vai, Nagai. Oh, na vai, dele vai, na vai, vai, que vai. Menino, pequenininho. Tá na frente de mamãe. Pang ke tu ke falo kalau gitu. Kau leka? Kau leka falfa? Tiada kau tahu fanya kau tahu kaya tahu tu. Kau kaya. Kau lo fanya lo kau fah piko kaka. Aku ya ayah kau fanya nak fah ngapa ini ya apa ini nak pegang fah. Tiada fah ebin bawa ini. Kau itu kalau fanya itu macam apa? Nampak kau ayah. Pakul mas ko palingnya kau ngape aku di nampang, ngau aku tak ada palingnya, masai cai mana? Asyik bagi yang ngau atau yang ngasin omel. Ini nih. Oke, oke.
바울이 주는 게 애매야. It's only your name. Hey, that's mine. 만나게야. 그거 훌라이 안 나해? 이요, 훌라이 안 나해. 물건 나달라네. No, I'm not. I'm not.